بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين. أما بعد. Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Kerana pada malam ini 24 Syaban 1444 Bersama dengan 17 hari bulan 3 2023 kita teruskan pengajian kita dalam kitab al azkar an nawawiyah mana kita zikir yang dikumpul oleh imam nawawi rahimahullahu taala kalau mengikut kita terjemahan muka surat 311 311 bab manfaat bagi orang yang meninggal doa manfaat doa bagi orang yang meninggal dunia Dalam bahasa Arab bab yang ke-124 bab ma yang faul mayitu min qawli ghairihi bab apa yang mendapat mayat itu mendapat manfaat daripada kata-kata bacaan orang lain Baik para pelajar sekalian kita belajar tajuk kitanya orang mati boleh tak menerima pahala daripada orang hidup itu tajuk dia. Tengok dalam kitab kita. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala Ajma'a ulamau ala anna ad-du'a al-amwa' yanfa'uhum wa yasiluhum. Ulama berijma'. Tulis ijma' ulama. Maknanya sepakat para ulama mengatakan bahawa doa kita berdoa kepada orang yang sudah mati bermanfaat dan pahalanya sampai kepada mereka kalau kita ada ayah kita sudah, <coughs> ayah sudah meninggal mak ke nenek ke opah ke atuk mati kita boleh berdoakan untuk mereka kita kata Allahumma ufilahum ya Allah jadikan kubur mereka taman syurga Ya Allah jadikan mereka dalam keadaan aman Curahkan rahmat pada mereka Itu doa kita sampai kepada orang mati Tulis Nombor satu Pahala doa Sampai kepada siapa? Kepada orang mati Doa Ada punya lain-lain kita tengok lepas ni Baik yang Letak nombor satu Nombor satu sepakat ulama tentang apa doa kalau ada orang pertikai doa tak sampai kita katakan orang itu salah tak senang gitu sebab ijma ulama mana dalil mengatakan doa sampai kepada orang mati doa orang hidup ni sampai kepada orang mati wahtaju biqaulillah taala dalil mereka nya iaitu firman Allah taala a'udzubillahi minasyaitanirrajim وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ يَقُولُونَ رَبَّنَا غُفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ Dan orang-orang yang datang sesudah mereka Siapa dia asal ayat ni kepada Muhajirin dan Ansar Asal ayatnya Kepada Muhajirin dan Ansar mereka berdoa orang yang mari kemudian berdoa kepada orang yang dahulu dia kata apa wahai tuhan kami ampunlah kami dan saudara-saudara kami yang telah beriman lebih dahulu daripada kami jadi ayat ini menunjukkan bahawa kita doa kepada orang yang sudah mati belum pada kita jadi Allah taala cerita tentang mereka bermakna cerita ini menunjukkan kepada bolehnya sampainya pahala kepada orang mati Surah Al-Hashri Ayat 10 Surah Al-Hashri Ayat 10 Masih banyak ayat lain yang semakna Seerti dengan ayat yang tersebut Mana Nawawi kata banyak lagi Ayat-ayat lain Yang menunjukkan kepada sampainya Pahala kepada orang mati Sampainya pahala kepada, kepada Orang mati Jadi kita nak bincang ni pahala sampai ke tak jawabnya sampai tulis dalil daripada hadis. Dalil dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fil ahaditsil masyhurah daripada hadis-hadis hadis yang masyhur. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi pergi ziarah perkuburan Baqi'. Nabi pergi ziarah apa? Perkuburan Baqi'. Nabi kata apa? Allahumma li ahli Baqiil gharqad. Ya Allah berilah keampunan kepada penghuni Baqi Al-Gharqan. Hadis ini rawahu Muslim. Mana hadis sahih? Mana Nabi pergi kubur, dia doakan kepada orang yang mati dalam kubur. Mana kalau doa tak bermanfaat, takkanlah Nabi pergi doa kepada mereka buat apa? Pergi doa kalau kalau tidak bermanfaat. Ha, dua. Dalil yang ketiga, letak nombor dalil. Ini. Dalil Quran satu dalil hadis dua dalil hadis yang ketiga iaitulah doa solat jenazah ha, nah, ingat ketika solat jenazah di antara doa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ingat ke tidak kita ni dalam kitab kita perisai muslim ni ada doa ni ingat ada ingat tengok dekat sini sini pendek ya. yang penting doa tu panjang nabi kata di antaranya Iza salla ala janazatin Bila Nabi kita salat kat atas janazah Dia baca doa ni Allahumma li hayyina wa mayyitina Wa sagirina wa kabirina Wa zakarina wa unsana Ila akhir doa Ya Allah ampunlah orang-orang yang masih hidup Di kalangan kami Dan orang-orang yang sudah mati Di antara kami Hadis ini rawahu Abu Daud Sanak dia pun sahih Tulis Riwayat Abu Daud sanad dia sahih jadi cukup lah kata Nawawi rahimahullahu taala tiga dalil yang kita bawa ini menunjukkan kepada apa menunjukkan kepada doa sampai kepada orang mati baik nombor dua tak yang kedua perkara yang kedua tentang bacaan al-Quran kita baca Quran sampai sampai kepada orang mati ha, ni kita baca setiap-tiap majlis baca ada jamu yang apa baca Quran Bagi kepada orang mati Jadi perkara ini khilaf ulama Qala an-Nawawi rahimahullahu taala wa ikhtalafa ulama fi wusul thawab qiraat al-Quran Ulama berbeza pendapat tentang sampai ke tidak pahala membaca al-Quran diberi kepada mayat Mana kita pergi rumah orang mati kita baca Quran ataupun orang yang panggil pergi baca Quran sampai kita sampai pahala kepada dia ha, nah, maka di sini khilaf Tulis, perkara ini khilaf ulama berbeza pendapat yakni khilaf ulama yang masyhur wal mashfal masyhur min mazhab syafi'i wa jama'atin annahu la yasil yang masyhur dalam mazhab imam syafi'i dan juga beberapa kumpulan ulama lagi adalah bahawa pahala membaca Al-Quran tidak sampai kepada mayat. Mana kalau kita pegang dengan pandangan Imam Syafi'i ini, kita baca Al-Quran, boleh kita pahala, mayat tak boleh. Ya, mayat kalau dia nak baca pahala Al-Quran, dia kena baca sendiri. Baca wasa hidup lah, dah mati mana boleh baca. itu pendapat yang pertama. Tulis. Pendapat yang pertama, Imam Syafi'i berdasarkan ayat lain, ayat apa ni dosa do, apa ni dosa orang lain tak bagi pada orang lain itu. pendapat yang kedua tulis tulis di kitab biar jelas pendapat kedua Imam Ahmad wa zahab Ahmad ibn Hanbal wa jama'atun min al ulama wa jama'atun min ashab asy-Syafi'i ila annahu yasil jadi pendapat Imam Ahmad dan sekumpulan ulama serta sebahagian daripada ulama lain daripada sejawat apa dia sejawat Imam Syafi'i ini tulis daripada pengikut mazhab Syafi'i sejawat Imam Syafi'i ni dia min ashabi Syafi'i bukan sejawat terjemahan ni kalau dalam bab ngamo nama orang okay, pelik pening tulis sekumpulan ulama daripada mazhab Syafi'i tulis jangan tulis sejawat mazhab Syafi'i Imam Syafi'i sendiri tak dapat pahala tapi ulama pengikut mazhab berpendapat bahawa pahala tersebut sampai kepada si mati jadi dia kata pahala sampai kepada orang mati dengan syarat dengan syarat apa asalnya tak sampai kalau kita nak suruh sampai juga macam mana ha. wal ikhtiar kata Imam Nawawi menurut pandangan kami mana Nawawi kata supaya kita keluar daripada khilaf nak suruh sampai pahala kepada orang mati ni sepatutnya bagi orang yang membaca Al-Quran setelah selesai membacanya berdoa dia kata apa Allahumma awsil sawaba ma qara'tuhu ila fulan Ya Allah sampaikan pahala yang aku baca tadi kita nak bagi pahala apa ke dia Al-Fatihah ke sekali keluar Allah tiga kali ke kalau kita kata semua Quran kita pergi habis tak ada ni ke kita semua boleh Al-Qur'an Nah, jadi ini kita bagi setakat mana kita nak bagi. Kepada si fulan, kepada orang mati, wallahu alam. Nah, jadi ini ini di antara khilaf. Maka para ulama kita telah berbincang tentang masalah ini. Ha, di antaranya tanda pelajar nama dia Al Imam Tahawi. Al Imam At Tahawi contohnya dalam syarah Tahawiyah. Dia telah bawa kepada kita uh, beberapa pandangan ulama tentang sampai tak sampai pahala kepada orang mati mari kita baca reka-reka supaya pelajar-pelajar kita ni boleh ambil maklumat tulis ya tulis kitab dalam syarah at-tahawi wa fi doa il ahya wa sadaqatihim manfaatul lil amwat doa orang hidup kepada orang mati termasuklah sedekah-sedekah yang kita sedekah ni sampai contohnya kita kata saya sedekah seribu untuk wakaf pada niat kepada ayah kita untuk bina masjid ayah seribu si mak sayang juga ke mak sayang mak seribu si isteri mati sayang bagi ke isteri seribu si ataupun isteri pula suami dia sudah mati bagi pula niat ke cik abang dia seribu si semua sampai pahala mengikut kita ni kata Ibn Abil Aiz syarah kepada kita ni ittafaqa ahlus sunnah Ittifak ulama ahli sunnah wal jamaah Annal amwat Orang mati mendapat manfaat daripada amalan orang hidup dengan dua sebab Dengan dua sebab Sebab yang pertama Sebab mayat tu sendiri Melakukan sebab itu waktu dia hidup Mana sebab dia? Ingat tak dalam hadis Nabi kata apa? Apabila mati anak Adam terputuslah amalan dia kecuali tiga. Yang pertama sedekah. Sedekah jariah mana wakaf. Mana yang waktu dia hidup dia wakafkan. Aku bagi wakaf seratus ribu ke pondok Sungai Durian contohnya. Kita pun buat bangunan, buat masjid, buat pondok. Jadi semua pahala itu pergi ke dia. Itu dia panggil sebab. Waktu dia hidup dulu dia telah mengambil menjadikan sebab dia boleh pahala. Jadi dia mati pahala tak mati. Yang kedua ilmu yang bermanfaat. Jadi kita jadi ustaz, Pak Imam kita ajar orang ni ngaji Quran. Kamu kena ajar adik-adik ni belajar Quran. Semua orang yang belajar Quran, pandai akan dengan sebab awak, kita boleh pahala bila dia baca Quran. Itu dia panggil pahala ber bersebab. Nah, sesal ha, selesai masalah kita. Kamu ni doa. Yang kedua, tulis kategori yang kedua sampai pahala kepada orang mati iaitu lah doa al-muslimin. Orang Islam mari berdoa kepada kita. Ya Allah berilah keampunan kepada dia Boleh Wastighfaruhum dan istighfar Orang yang minta ampun kepada kita boleh Wasadaqatu sedekah Dia mati dah Dia tak sedekah masa dia hidup Tapi anak-anak dia sedekah untuk ayah dia Sampai apa pahala Sampai pahala Bukan anak dia, kawan dia Contohnya kita ni sayang kepada sahabat kita ni Atas dunia dulu kita duduk berkawan dengan dia molek-molek <coughs> Bila dia mati kita sedekah dia Beli makanan Nasi ke apa nak? Beriani ke nasi nasi mandi? Nah, bawa mari nasi mandi dua periuk. Jamu pula pelajar-pelajar kita ni, pahala niat ke kawan kita mati. Sampai kata apa? Sampai. Ha. Wal Ha, haji boleh. Ha, jadi. ni tak pernah haji lagi. Kita badal haji dia, itu pun boleh juga. Jadi ini ini di antara yang sampai pahala kepada orang mati. Ha. Tapi waqtalafa berbeza ulama tentang ibadat-ibadat badaniyah Ibadat yang kita buat dengan tubuh kita seperti puasa, sedekah, baca Quran, zikir. Jadi ada kesampah pahala, maka Abu Hanifah, Imam Ahmad ramai di kalangan ulama salah dia kata sampai pahala kepada orang yang mati. Tapi masyhur mazhab Imam Imam Syafi'i dengan Imam Malik tak sampai. Dalil yang kata tak sampai tadi ayat Syafi'i tadi wa allaisal il insani illa ma sa'a. Suratun Najmi ayat 39 bagi tidak ada bagi manusia apa yang dia usahakan atas dunia dulu. Baiklah jadi para mahasiswa sekalian di sini ada khilaf. Cuma apa yang anda tak panjangkan di sini para pelajar boleh tengok rakaman kita syarah kepada kita At-Tahawi. Syarah kepada kitab apa nama kitab Syekh Abdul Qadir Mandili tu nama dia Perisai bagi sekalian mukallaf ha, tajuk, tajuk kita Perisai bagi sekalian mukallaf Pada menyata pada mazhab salaf ha, Ini perisai muslim lain ha, Kita dah syarah kitab tu di sini Alhamdulillah panjang lebar Kita bincang tentang sampai pahala kepada orang mati Cuma khilaf ulama dalam masalah ini Ulama khilaf sekali lagi Ulama yang kata sampai pahala kepada orang mati Baca Quran tadi pun Dia khilaf pula Kalau ambil upah sampai tak ada ha, kata kalau ambil upah tak ikhlas sebab yang sampai pahala tadi tu kalau dia ikhlas, dia baca, dia sedekah. Tapi kalau dia ambil upah, tak boleh. Maka kita mengatakan perbahasan ini panjang, benda ini khilafiyah di kalangan masyarakat. Jadi pelajar-pelajar penuntut ilmu jangan duk cari makan dengan duk ambil upah baca Quran, kau ambil upah tunggu kubur, kau ambil upah. Ambil upah upah upah, upah pahala. Jangan. Kita nak ambil upah buat kerja tak apa. Gi upah menebah kubur boleh. Upah tunggu kubur tak ayah. Wadah. Sebab benda ni khilaf. Ha, kita nak ambil upah ni biar betul. Biar tentu kita dah tentu confirm pahala ni. Benda ni pun khilaf juga. Wallahu a'lam. Baik. Masuk semula ke kitab kita. Kalau tidak tak habis kita punya perbincangan. Baik. Dan dianjurkan. Ha, tulis. Tajuk lain. Sepatutnya dianjurkan ni dia top bawah. Letak bintang situ. Ini tajuk lain. Tulis tajuk tepi. Elok yustahabbu sana elo kita puji mayat yang baik dan menyebut beberapa kebaikannya mana kalau orang ni mati baik mati dengan orang panggil orang orang soleh lah dia ni orang baik maka kita kena puji dia ha, kita kena puji dia mana dalil tengok awal dalil dalil hadis 477. Qala an-Nawawi wa ruwina fi al-Bukhari wa Muslim an Anas radhiyallahu anhu qala Kata Anas marru bi janazatin Mereka melewati jenazah jenazah tu orang mati bukan kubur tulis jenazah jenazah tu orang mati Mana dia lalu tengok ada orang mati Fa asnau alaiha khairah dan orang pun memuji dia ha, dia kata eh orang yang mati ni orang baik ni orang salih ni kuat ibadatnya tak cakap hal orang tak pernah menzalimi orang orang puji faqalan nabi sallallahu alaihi wasallam wajibat nabi kata wajiblah terjadilah nabi kata Thumma marru bi ukhra fa asnau ala syara. Kemudian mereka lalu pula ke mayat lain pula. Janazah lain pula. Mereka kata, eh dia ni orang tak baik ni. Mujur mati awal. Kalau tidak serabut kapur kita. Oh. Nabi kata wajabat. Pasti terjadi benda ni. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bertanya. Umar kata, "Ma wajibat apa yang terjadi terus Allah?" Orang ni kita kata baik, Rasulullah kata wajabat. Ia ni kita kata tak baik, Nabi kata wajabat. Apa maksud? Ha, nah, tengok. Sahabat-sahabat ni kalau tak faham dia tanya, dia tidak cakap seorang. Dia tidak ulas sendiri. Faqalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hadza asnaitum alaihi khairan fa wajabat lahul jannah." Nabi kata orang ni kamu puji dia dengan kuat dengan kebaikan maka wajib baginya masuk syurga dia boleh syurga sebab dia baik wa hadza asnaitum alaihi syarran fa wajabat lahun nar dan yang ni kamu kata dia tak baik maka dia neraka antum syuhada allahi fil ardi kamu adalah saksi-saksi Allah di atas muka bumi ha nah, tulis hadis ni dalam bukhari hadis sahih maknanya kita jangan cuba-cuba kianak pada mayat tapi syarat Syarat apa? Syaratnya kita kena kena orang hak mati tu. Jangan puji puji makan upah jangan. Nah, oleh kerana anak dia orang besar, Pok dia mati kita pakat ke puji dia belaka. Oh, orang ni hebat gini gini gini. Lah. Itu pembohong nama dia, bukan puji. Nah, kita puji ni orang yang betul-betul kita kenal dan memang dia baik. Ah baru boleh puji. Nah, jangan jangan pandang-pandang puji tak tu kalu. Baik, hadis yang kedua. Hadis nombor 478. Waruina fi sahih al-Bukhari an Abi al-Aswad qala qadimtu al-Madinah fajalastu ila Umar. Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari daripada Abu al-Aswad dia berkata, aku datang ke Madinah dan bertamu ke tempat Umar bin Khattab. Dia hidup dekat Sayyidina Umar. Selang beberapa waktu lalulah rombongan penghantar jenazah. Jadi orang bawa usul jenazah. Fa asna ala sahibiha khair. Mana para sahabat pun mengatakan, oh orang ni orang baik ni. Khalifah. Ni si mati ni orang baik, orang soleh ni. Kalau kita orang Kelantan kita kata orang juruh ni, orang juruh dia ni. Ha. Umar mengatakan wajabat. Ha tengok ni. Umar ulang balik cerita hak dia dengar daripada Nabi tadi. Kemudian lalu lah rombongan penghata jenazah. Orang apa keji si mati tadi. Oh. Maaf. Maaf. Yang pertama tadi puji, yang kedua apa puji juga. Ha, uh. Umar kata wajibat. Kemudian mari jenazah yang ketiga keji. Oh, dia ni Allah nasib baiklah mati. Kalau tidak banyak masalah dia ni ni. Umar kata wajibat. Pasti terjadi jadi Abdul Aswad pun tanya Umar Khalifah apa dia wajabat-wajabat ni yang Amir Mukminin? Qala qultu aku beri jawapan kepada kamu sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam berjawab ketika kami tanya dia. Nabi kata apa? Tengok hadis. Ayyuma muslim shahidalahu arba'atun bi khairin adkalahu Allahul jannah. Faqulna qulna wa thalathatun qala wa thalathatun fa wasnan qala wasnan Summa lam nas'alhu anil wahidi Umar kata Nabi dia dengan Nabi kita bersabda Setiap Muslim Yang disaksikan oleh empat orang Akan kebaikannya Pasti Allah masukkannya ke dalam syurga Kami tanya Rasulullah Kalau tiga orang ha, Nabi kata tiga pun boleh juga Tanya pula Kalau dua orang Nabi kata dua pun boleh juga Umar kata kami tidak bertanya Kalau seorang boleh ke tidak Ha, jadi seorang tak, tak tak tanya nabi pun tak jawab yang pentingnya seeloknya berapa orang saksi empat orang mana kalau ada empat orang yang kenal orang yang mati ni baik ha, kita puji dia kita kata masya Allah tabarakallah Allah Ta'ala lah beri keampunan Allah Ta'ala lah angkat darjah Pak Haji ni Allah dia lah menghidupkan masjid di kampung kita dia lah bersihkan masjid dia lah jaga tak ada pok bila dia azan, tak ada tu email dia tu email. Nah, tak ada tu siap dia tu kesapu. Puji tak puji? Alhamdulillah. Jadi kita puji, maka orang ni akan mendapat wajahat akan dapat syurga. Jadi para pelajar kita kena belajar puji orang-orang yang mati sekiranya mereka terpuji. Tapi jangan jadi saksi palsu. Macam mana macam mana jadi saksi palsu? Ha. Macam mana saksi palsu? Adakah tidak lepas solat jenazah Imam bertanya Pernahkah kamu dengar? Itu Imam bertanya Apa yang kita nak saksi atas mayat ini? Jawab Eh tak saya jawab pun ni Ada, Biasa lepas tu ah, Tuan-tuan semua Apa kita nak saksi atas mayat ini Tak saya jawab Mungkin tak kena mayat tak ada Awak jawab tu Kena ke ada okay, orang mati ni Kena Apa macam mana awak kata dia baik saksi persuh ke saksi betul? tak boleh oh kita doa kan? doa lain kalau kita doa kita kata ya Allah berilah keampunan kepada dia berilah tak apa tak ada masalah ini awak saksi awak mengatakan saya menyaksikan bahawa banyak ini orang baik, tak boleh macam ada sekarang ni kan kalau ada orang mati biasanya orang yang mati ni gambar dia akan dihitamkan di facebook kalau kelihatan gambar hitam di facebook tu mati kita pun jangan buat gambar gambar warna hitam gitu. Orang kata mati bila apa ayah. Nah. Dia pun tulis. Ini adalah sahabat saya telah meninggal. Wallahi saya bersaksi. Bahawa dia ni orang baik. Dia gini-gini. Kalau betul-betul dia kenal. Boleh dia kata. Tapi kalau dia tak kenal. Dia jadi saksi palsu. Pembohong. Kita mengatakan itu. tidak Jangan kita buat. Nah, jangan kita buat. Jadi kalau kita kenal sungguh. Tak apa kita saksi. Ini Nabi suruh. Asna alihi khairah. Siapa dia saksi kebaikan maka dia dapat kebaikan. Siapa dia saksi buruk orang tu buruk. Tapi kalau dia buruk lah perangah. <tuh>, Mudiam je lah atau sedut cakap. Tu Imam tanya apa saksi macam ni? Jahat. Anak anak mana dia ada belah ke? Kanya tak tumbuk Pasal perangah. <tuh>, saksi. Duk diam dia lah. Dia pun tahu. Anak apa ni? Hok si mati ni penagih dadah lah dak. Duk curi selipar tangga masjid. Duk curi penutup apa ni longkang rumah orang. Tak okay, kira kita nak kata, tak email pun tak tanya rasa dak. Kalau tak email tanya cari nyakit tak Apa kita nak simak ni? Nagih dada. Boleh kita? Dah salah. Kau buruk-buruk kamu diam jelah. Allah Taala ampunkan dosa, kamu tak usah jadi saksi di atas muka bumi kita serahlah wa nakiluhum ilallah kita serahlah urusan dia kepada Allah. Ha, tapi orang yang kita kenal kita puji. Orang yang tak kenal jangan cari pasal. Baik. Mari kita berpindah kepada hadis bab yang seterusnya babun nahyi an amwat ha, kata nawawi hadis-hadis yang seumpama dengan ini banyak lagi kita boleh kita boleh baca dalam hadis ini di mana tanda pelajar kita boleh baca hadis ini dalam kitab riyadus salihin dalam kitab riyadus salihin ana dah syarah kitab riyadus salihin sini Ai, lebih daripada 150 kau. 150 siri lebih kita syarah kita riadu salih ni pun kita ni pun tak tahu berapa lagi nak habis ni ni tanda pelajar kuliah kita malam ni siri yang ke-58 ni kuliah malam ni siri yang ke-58 eh tak bagi dua lagi hmm. Baik, kita berpindah kepada bab 17, larangan mencaci orang mati. Babun nahyi an sabbil amwat. Mana kalau orang yang mati tak suruh caci dia, tak suruh maki dia. Apa dia sudah mati. Tengok hadis 479, qala an-Nawawi rahimahullahu taala wa ruwina fi sahih al-Bukhari an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tasubbul amwat fa innahum qad afdau ila ma qaddamu kamu janganlah mencaci orang yang telah mati. Orang yang mati tak usah caci. Tak usah dia keji dia Kerana mereka telah mendapat balasan Daripada apa yang mereka telah lakukan Dia dapat dari kubur tu Serah kau malaikat ya. Serah kau siapa dia Muka nakir dari kubur Tanya dia Kalau dia dia boleh jawab Alhamdulillah dia tak boleh jawab Dia dengan malaikat Kita atas dunia ni tak usah sibuk Kita nak sibuk dengan apa atas dunia Sibuk apa Sibuk diri kita ni dengan ibadat kita pun tak tahu lagi macam mana cara kita mati. Kita sibuk, kita doa. Kata belakang, Allahumma khatim lana bi husnil khatimah. Nah, sibuk dengan doa, sibuk dengan ibadat. Jangan sibuk dengan orang. Hadis 480. Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dan Tirmizi dengan sanad yang dhaif. Mana hadis ni dhaif? Ta Tanda pelajar hadis ni dhaif. Didaifkan oleh at tarbizi Dan juga para muhakik semasa Daripada Ibn Umar Diruayakan Nabi kita bersabda Uzkuru mahasina Wa kufu an masawihim Artinya sebutkanlah kebaikan orang yang mati di antara kamu Dan diamlah di atas keburukan-keburukannya nah, kalau dia ni buruk perangai tak baik lepas dia mati duduk diam lah atau duduk cakap banyak kecuali ada beberapa orang yang diizinkan untuk dimaki maaf untuk kita nyatakan keburukan dia ha, untuk kita nyata keburukan dia supaya orang tak terpeda, tak terpedaya dengan dia bukan maki maknanya nyatakan keburukan dia tengok ni sini kita qultu Kal qala nawawi tulis itu kategori orang yang tidak dibenarkan untuk uh, apa ni mencaci. Siapa dia? Ulama mengatakan haram hukumnya mencaci seorang muslim yang sudah meninggal dunia selama tidak memperlihatkan kefasikannya. Ha, ini ni syarat dia. Ma laisa mu'linan bifishi. Mana kalau dia ni orang jahat? Kaki tu kaki ni memang jahat sungguh, kita boleh sebut. Dia ni dulu kaki bunuh orang ke kaki macam-macam boleh kita sebut. Hmm. Tapi kalau dia maksiat dia pun tersembunyi tak usah dok korek. Hmm. Sedangkan orang kafir dan orang yang memperlihatkan kefasikannya daripada golongan kaum muslimin dalam hal ini ada perbezaan pendapat dalam kalangan ulama salaf. Mana kalau orang ni kafir, orang ni fasik, orang yang mengiklankan kejahatan dia jadi ulama salah beza pendapat. Terdapat berbagai nas yang paling yang saling bertolak belakang. Ah, ha, saling tolak belakang pula ni. Nusus mutaqabilah, mana nusus yang bertentangan. Ada kata boleh, ada kata tak boleh. Kesimpulannya, tengok ni. Kesimpulannya ketetapan larangan daripada mencaci orang mati seperti yang kami jelaskan dalam bab ini. Siapa dia? Ah, ha, tanda itu. Banyak sekali nas yang menyebutkan akan bolehnya mencaci orang-orang jahat. Mana kalau dia ni memang jahat sungguh, kita boleh sebut hak kejahatan dia. Tapi jangan duk caci maki bahasa menata gila tak ayalah. Tu orang mulut mulut jelopah lagi tu, mulut busuk lagi tu. Di antaranya dengan dalil, di antaranya adalah kisah-kisah yang Allah ceritakan dalam Al-Quran. Banyak tak banyak cerita dalam Quran orang yang jahat. Siapa dia? Ha. Dan Allah perintahkan kita untuk membacanya serta menyebar luaskan keburukannya. Siapa dia contohnya? Firaun, lagi? Abu Lahab. Abu Lahab boleh kita baca dalam dalam solat? Kita maki dalam solat boleh? Tabat tiada abilah Lahab wa tab. Kalau ada orang kata tak boleh baca Quran, ayat ni tak boleh baca dalam solat menghina Nabi, kita kata ustaz tu pening. Sebab apa? Allah baca kita baca, kita kata tak boleh baca. Kenapa? Siapa lagi dalam Quran hak jahat ni siapa? Firaun sebut dah berapa kali dah Firaun. Qarun lagi. Namrud. Ada dalam Al-Quran. Tak sebut nama. Yang pentingnya Hak nama-nama Tuhan sebut dalam Quran boleh di boleh disebut. Ha, tengok ni. Dalam hadis pula, tulis dalam hadis. Selain itu banyak juga hadis sahih seperti hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyebut tentang Amru bin Luhai. Apa? Tulis nombor nombor satu Amru bin Luhai. Tanda kita. Siapa dia Amru bin Luhai ni? Ya, Kapil lah dia ni Inilah penjahat Yang telah bawa masuk berhala ke Mekah ha, Dia ni Orang dulu ikut agama Nabi Ibrahim Tapi si Amru bin Luhai ni dia pergi cari berhala Bawa masuk Mekah orang pakai sembah berhala habis Dia punca Mengubah perjalanan agama Nabi Ibrahim Nabi kata apa? Sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku tengok Amru bin Amir bin Luhai Al-Khuzai duk tarik jala perut dia dalam neraka, terlalu busung sebab dialah orang yang mengubah perjalanan Ibrahim di Mekah. Tulis seorang. Nak kenal lagi seorang lagi. Tulis nombor dua kisah Abu Righal Ha, mu tak ada baca ni. Berbagi ra ra alif lam Abu Righal Siapa so, dia Abu Righal ni awal? Nak kenal ke tak sih? No. Baik. Abu Lir Abu Rira ni dia ada dua orang. Ada tok dia, ada cucu dia. Ha, kita kenal dua-dua dah. Abu Lir Abu Rira ni pernah Nabi kita dia jalan lagi ke Taif. Nak pergi ke Taif. Berdari Mekah nak pergi ke Taif. Sampai dekat kubur Abu Rira? Nabi kata ni kubur Abu Rira ni seorang penjahat dia duduk di tanah haram dia buat benda tak baik tapi tak tak usah bila dia keluar mari bala kena kepada tempat ini maka dia mati ha dan telah dikerumikan bersama dia nya ada beberapa keping emas nabi kata kalau nak mengorek jumpa emas tu baik cerita hadis ni panjanglah riwayatnya ada kata sahih ada kata Baik, seorang lagi cucu dia. Ha ni hak ni masyhur tu leh. Seorang lagi cucu kalau kata Abu Riyal ni dia ada dua. Abu Riyal ni ada dua. Cucu dia uh, Abu Riyal juga nama. Abu Rira As-Saqafi dia menjadi tali baru kepada Abraha. Siapa dia Abraha? Siapa Abraha? beraja Yaman hak bawa gajah mari nak runtuh Kaabah Abu Rira ni tali baru dialah yang tunjuk jalan kepada Abraha nak pergi nak pergi runtuh Kaabah ha, bila sampai satu tempat nama dia Mughammas tulislah dalam lagi dalam buku awak tu cari tak jumpa apa ni nama dia Mughammas siapa dekat Mughammas Mughammas dekat dengan Arafah belum masuk tanah haram lagi pada ketika itu Abu Regal telah di, di apa ni di, dihentam oleh burung ababil mati situ dia ataupun penyakit lain yang penting dia mati di, di Mukammas. Abraha nyembum ke siapa? Burung ababil hancur habis. Maka Abu Regal ni dikebumikan di situ. Kalau kita pergi Mekah lah ni tak tahulah payah juga nak jumpa ni. Ana lagi cari letih ni nak nak cari tempat dalam buku Mekah ni nak cari tempat di mana ke Abraha kena bom ke burung siapa yang bom Abraha Ababil ingat kan jadi Abu Rira ni tali baru pada Abraha maka dia mati orang tanya kubur dia di Murammas dekat dengan tempat Abraha Abraha kena bom orang Mekah ni apa jadi orang Mekah ni hmm. bila dia selepas berada buat haji orang jahiliah ni Lepas dia buat haji, dia akan pergi lalu kubur Abu Hurairah, dia kencing di situ. Ah ha, ini orang-orang jah, jahat ni akan dihina oleh orang. Jadi kubur dia tempat orang kencing. Haram kencing atas kubur ni. Tapi kubur Abu Rira jadi pesta kencing kecil Di atas mana? Di atas kubur Abu Rira. Sebab dia jahat. Mula dulu. Tali baru Abraha nak rotuh ke Kaabah. Haa. Nah, Habis itu. Ha, dia kata apa? Ah ha, Jangan main. Ha, jangan buat ikut orang yang tak baik dah. Ikut buat tak, tak boleh buat. Abu dia kawal. Siapa lagi? Tengok lagi tak ni. Ha. Kisah tulis nombor tiga Aku cerita kau kau pelajar malam ni biar dia dapat maklumat sikit. Yang ketiga kisah orang yang mencuri barang orang yang sedang melaksanakan haji dengan tongkat yang berkepala berlekuk. Ha, tulis. Hei. Dia panggil ini nombor tiga, nombor tiga sahibul mihjan tulis mih kalau buca dari kitab sahibul mihjan dia ada tukak tukak dia kepala kekok kita kepala kekok ni jadi dia ada tunggu jemaah haji lalu dia kait dia kait bagi jemaah haji tu dengan kepala tukak saya tak kata Gak orang haji tak lalu tak tak perasan gong gi ko mino gimana tak lama dia pun ambil barang curi kalau orang sangkut tu ada perasa oi curi lah tersangkut ha, ini ni jahat ni jadi dia ni disebut dalam hadis nabi kata wallazi kana yasriqul haj bi mihjani dia ambil tokak kekok dia dia curi bagi orang ha ni orang ni boleh kita cerita sampai ke hari kiamat yang keempat kisah ibnu judaan boleh kisah ibnu judaan ha ah ha ada di bawah tu kamu bacalah kau nak dengar juga cerita baca sendiri boleh ha bacalah ibnu Juduan ni orang baik tengok tengok cerita baca sendiri yang anak-anak rengkah ya. Anak -anak kata aisyah radhiyallahu anha ya rasulullah ibnu Juduan kana fil jahiliyati yasilu rahim dia ni baik hubungan silaturrahim suka bagi beri makan pada orang miskin Suka buat benda baik, cariti kuat. Macam orang kapil ni lah, cariti dia kuat. Tapi, adakah beri, memberi manfaat kepada dia? Untuk nak lepas daripada api neraka? Nabi kata, la yang Tak memberi manfaat. Sebab dia tak pernah kata, Rabbi khati'ati khati ati yomaddi. Mana dia tak masuk Islam. Nah, jadi, ni nama-nama orang yang disebut oleh Nabi, SAW, orang-orang yang tidak baik. Nah, jadi, sesalah kepada kita dan yang lain-lain lagi banyak lagi kisah lain lah contoh ini juga hadis sahih yang kami paparkan ketika ada rombongan menghantar jenazah kemudian didoakan dengan keburukan tadi ada ada orang itu kata asna alih syarra orang ini jahat perkara itu tidak dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan nabi kata wajibat kalau betul lah dia jahat maka dia alim neraka maka ini menunjukkan bahawa kalau betul-betul orang -betul jahat Boleh kita kata jahat Walaupun dia sudah mati Waktalafal ulama Para ulama berbeza pendapat Dalam menyimpulkan nas-nas ini Macam mana kita nak kesimpulan Tetapi yang paling tepat Dia kata Asahuhuha wa azharuha Adalah orang-orang kafir yang mati Boleh disebutkan keburukannya Mana kalau orang ini mati kafir Kita comfort dia mati kafir macam Abu Jahar, Abu Lahak, segala apa Abu lain tu Boleh kita sebut keburukan dia Demikian juga orang yang mati Dari kalangan kaum muslimin yang suka memperlihatkan kefasikan Waktu hidup ni, dia duduk zina, dia tunjuk gambar di Facebook Dengan betina tu, betina ni Duduk minum agak, relax, pergi agak contohnya Ataupun, tu dia Orang yang menzahirkan bid'ah ah dia Apa dia bid'ah? Ah? Membawa ajaran sesak, tulis itu bawa ajaran sesat menyalahi sunnah Nabi contohnya dia kata dia ni tak payah semaya dia ni ahli makrifat ahli makrifat ke maklipat ha, maklipat bukan makrifat dia tak syarat maka kita mesti bagi tahu pada masyarakat eh kamu jangan berguru dengan dia ni ajaran sesat ni kena bagi tahu orang yang duk menyebar-nyebarkan hadis palsu secara zahir ramah ni penceramah-penceramah TikTok hari ni pula duk jaja cerita-cerita hadis palsu. Ah, tuan-tuan kalau siapa tak semaya dia baca hadis 15 kelebihan. 15 bahaya tak semaya. Memang bahaya tak semaya dosa so besar. Tapi duk jaja hadis palsu kita kena kata, ustaz ni bawa hadis palsu." Boleh kita sebut. Kalau tak sebut orang percaya dia. Ha, ini bawa hadis 787 pula dah. 78 ni ke apa? Eh? Kedah makan tu. Macam-macam nombor ada atas dunia ni. Baiklah. Maka orang-orang ni memperlihatkan kepastikan Menzahirkan bid'ah ah dia dan lain-lain Boleh disebutkan keburakannya Apabila ada dugaan kuat Apabila ada anggapan kuat Bahawa boleh terdapat kemaslahatan padanya Untuk memperingatkan orang lain Daripada keadaan dan mereka Jadi kita bagi tahu supaya orang, -orang tak percaya Kalau tidak Dia ajar sesak mati dia pakat gosok kubur dia orang orang kata dia tu wali eh tu wali semaya dak orang yang mengaku dia ni ahli tarekat ahli makrifat semayanya tidak amalnya dia menjalah dengan sunnah nabi orang anggap dia wali betul ke wali eh wali ni jangan main-main pakat gosok kubur dia pula lepas pasal gosok tabung pula ada situ campak dalam tabung ah lagi banyak ah, tak boleh kita kena bagi tahu ni bukan wali ni Ni bagi baca bagi atas. Jadi apa? Ha, ye. <coughs> Jadi supaya orang tidak terpengaruh dengan dia selain agar mereka tidak dijadikan sebagai contoh sebagai ikon, contoh tauladan dalam apa yang mereka pernah lakukan. Manakala orang je buat ajaran sesat, kalau kita sini orang panggil ayah ping lah, apa ayah pok ada belaka. Nah, ha, ini kena bagi tahu ini ajaran sesat. Tak payah ikut dengan dia. Hmm. Banyak ni ni di di kelantan ni ada ada senarai yang dikeluarkan oleh majlis agama kumpulan ajaran sesat yang telah digazet. Ah ha, ini kita kena bagi tahu. Akan tetapi jika tidak ada kemaslahatan. Tak ada masalah kita nak bagi tahu begini. Tidak perlu menyebutkan keburukan mereka maka dengan penjelasan yang dapatlah kita sesuaikan kesimpulan nasnah tersebut. Para ulama juga sepakat untuk menyebutkan kelemahan dan kebaifan seorang perawi. Nah, ya, dengar ni. Manakala rawi ni riwayat dia lemah, ulama kata tak apa kita sebut. Oh. hadis ni diriwayat oleh fulan. Dia ni lemah ingatan. Jadi hadis dia tak sahih. Boleh. Termasuk zaman kita hari ni, ustaz-ustaz penceramah-penceramah TikTok TikToker dia panggil apa dia mah? Ha. Hak duk main TikTok ni, duk si duk siar ajaran sesat, Duk main baca 787 ni Boleh je kita maklum kepada masyarakat Ini tak betul eh, Kalau tidak orang mana nak tahu Dia pun mas ustaz juga nah, Pakai kait tu dia pulak depan Kaabah Duk ngajar ajaran-ajaran yang tak mari sunnah. Maka menjadi tanggungjawab kita para asatizah Memberi peringatan kepada masyarakat Supaya orang yang tidak terpengaruh Dan orang yang tidak ikut dia Wallahu a'lam. Habislah kita Bab larangan maki orang mati Kecuali kita sebut keburukan dia kalau ada masalah, ada kepentingan untuk menjauhkan orang daripada terpedaya dengan dia. Kalau tidak jangan duk sebut. Bukan zikir kita sebut keburukan orang. Baik para jemaah sekalian. Ha, tamaklah kita insya-Allah. Kita akan sambung lagi dalam siri akan datang babu ma yaquluhu zairul qubur. Bab doa Apabila kita ziarah kubur, insya Allah dalam siri yang akan datang, agak-agak siri yang akan datang itu bila takabbal minna wa minkum selama hari raya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah malam ni pukul 9.30 kita ada online pula sekali lagi bicara ambang Ramadan ya. Kau mana peminat-peminat uh, online itu pukul 9.30 di Facebook Abu Anas dan Permata Umar. apa nama. Assalamualaikum.